Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? InsyaAllah kita teruskan lagi pelajaran kita pada hari ini, iaitu dalam bidang adab yang bertajuk Jiran Sepakat Membawa Berkat. Objektif yang pertama ialah menyatakan maksud jiran. Yang kedua, menerangkan hukum beradab terhadap jiran berdasarkan dalil, nakli serta terjemahannya. Dan yang ketiga, menjelaskan hak-hak jiran. Sekarang sila lihat buku teks muka surat 174. Kita lihat tajuknya ialah Jiran Sepakat Membawa Berkat. Pengertian jiran. Jiran ialah orang yang tinggal berhampiran dengan rumah seseorang dan disebut juga tetangga. Dalil berkenaan dengan topik kita pada hari ini, kita lihat hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah. Yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka janganlah menyakiti hati jirannya. Berdasarkan hadis di atas, seseorang Muslim wajib beradab dengan jirannya tanpa mengira agama dan bangsa. Bahkan menyakiti mereka hukumnya haram dan berdosa. Nabi kita mengajar kepada umatnya supaya kita menghormati, kita menyayangi jiran kita. Kita juga mestilah menjauhi segala perbuatan yang tidak disenangi oleh jiran, tetangga. Perbuatan seperti mencuri, membuat bising, memfitnah, membuang sampah berdekatan rumah jiran sehingga menimbulkan bau busuk juga merupakan perkara yang dilarang ataupun ditegah dalam Islam. Seterusnya kita lihat pada muka surat 175. Kita lihat hak-hak jiran. Hak-hak jiran ini terbahagi kepada tiga, iaitu perbuatan, percakapan dan emosi. Sebagai seorang jiran, kita hendaklah menghormati adat, budaya dan agama masing-masing. Oleh itu, jika kita ni berlainan bangsa, berlainan budaya, malah berlainan agama sekalipun, kita hendaklah menghormati jiran yang berada di rumah kita. Yang kedua, tidak menyakiti hati jiran. Yang ketiga, apabila jiran kita sakit, kita hendaklah menziarahinya. Yang keempat, memberikan pertolongan jika diperlukan. Jika jiran kita memerlukan sesuatu pertolongan, sebaiknya kita membantunya. Seterusnya yang kelima, melebihkan sedikit masakan dan memberikan kepada jiran. Ini bermaksud bila kita masak suatu masakan dan jika ada lebih, kita kena memberikan kepada jiran. Seterusnya yang keenam, tidak mengganggu ketenteraman jiran seperti membuat bising ataupun memasang radio kuat-kuat sehingga mengganggu ketenteraman jiran sebelah rumah. Dan yang terakhir, kita hendaklah saling memaafkan kesalahan dan bertolak ansur. Seterusnya kita lihat hak-hak jiran melalui percakapan. Yang pertama, memberikan nasihat sekiranya perlu. Ya, memberikan nasihat sekiranya perlu. Yang kedua, mengucapkan tahniah atas kejayaan jiran. Jika jiran kita, contohnya anaknya mendapat kejayaan dalam peperiksaan, kita hendaklah mengucapkan tahniah. Dan yang ketiga, menjaga pertuturan. Jangan sampai menyakiti hati jiran tetangga kita. Seterusnya yang terakhir, kita lihat hak-hak jiran dalam aspek emosi, iaitu yang pertama, berprasangka baik dengan jiran. Dan janganlah sampai kita berprasangka buruk sehingga membawa fitnah. Dan yang terakhir, bersimpati apabila jiran kita ditimpa musibah ataupun kemalangan. Sebagai kesimpulannya, kita sebagai Muslim, kita hendaklah menjaga hak jiran kita kerana ia merupakan satu kewajipan kita sebagai
orang Islam, dan kita dilarang sama sekali menyakiti hati jiran sehingga berlakunya permusuhan bermasam muka sesama kita. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi selepas ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.